Okey, sebagai seorang pelajar saya tak nak nafikan sememangnya masa ni menjadi salah satu cabaran sebagai seorang pelajar. Sebabnya kita kena pandai bahagikan masa di mana kita kena bahagikan masa untuk pelajaran, untuk kawan-kawan dan juga untuk diri kita sendiri. Dan saya nasihatkan pelajar di luar sana yang masih belajar, gunakan masa yang study anda ni sebaik mungkin. Okey, tips dia first is daripada usaha kita. Maksudnya kalau kita belajar, kita kena ada usaha datang kelas, rajin tanya lecturer. Maksudnya kita jalinkan hubungan baik bukan saja dengan kawan-kawan, malah dengan lecturers. And then kita kena sentiasa ada sifat berdaya saing lah. Maksudnya berdaya saing ni kita kena pupuk daripada universiti. Sebab bila working life, it's very very challenging. Sebab kita kena bersaing dengan graduan-graduan daripada universiti lain yang mungkin ada yang graduan daripada overseas. So daripada situ, daripada time kita belajar ni, kita kena pupuk. Maksudnya kita join semua aktiviti. Benda ni lama-lama, once kita masuk mula-mula kita rasa macam malu-malu, segan-segan. Tapi insyaAllah lama-lama when kita masuk banyak benda, benda tu sendiri akan develop. Maksudnya you punya soft skill yang lain pun akan develop. The way you talking with the people. Lepas tu macam dengan cara penyampaian you, cara you bergaul mingle dengan orang, semua tu akan improve time by time.